Soalan seterusnya. Kalau ada orang nak buat pesta arak, boleh tak kita cabut wayar biar putus elektrik? Boleh. Kenapa? Ah, buatlah apa saja. Kan Nabi kata, "Man ra'a minkum munkara falyughayyir bi yadi." Tak. Cegahlah kemungkaran itu dengan tangan kamu. Nah, tapi ipuk ke kerajaan dulu. Pihak berkuasa. Pak rasa kata tak leh, biarkan mereka mabuk. Baru kita potong wayar. Faham? Dia gitu.